Ayam tak ada kan sekarang? Kita buat itik ya. Rendang itik mudah je. Okey, resepi rendang ni senang je tau. Blend-blend, masak dan siap. Nak tahu resepi dan caranya? Ha, jom tengok video ni sampai habis. Mula-mula kita tumis 2 kulit kayu manis dan 2 bunga lawang. Masukkan bahan blend, cili kering tu kami rebus dulu sehingga lembut. Kemudian blend dengan semua bahan seperti tertera. Kita masak sehingga betul-betul pecah minyak. Sambil tu Sarah, masukkan simpulan 1 helai daun kunyit. Kacau-kacau-kacau, ingat tau masak sehingga betul-betul pecah minyak. Dah pecah minyak, bermaksud bahan blend kita dah betul-betul masak. Bolehlah kita masukkan potongan itik kita. Kami guna 1 ekor itik tau. Kacau rata. Itik ni dia lambat empuk, so kita kena masak dia lama sikit. Masukkan air secukupnya untuk memastikan itik dimasak sempurna. Proses ni akan berulang beberapa kali tau, sampai daging itik ni betul-betul empuk. Ha, kita kacau-kacau sikit. Bila itik kita dah empuk, masukkan 1.5 ketul gula kabung. Masukkan garam secukup rasa. Kita kacau-kacau sikit. Masukkan 1 sudu besar stok ayam. Masukkan 2 asam keping. Kita kacau-kacau. Masukkan 1.5 kotak kecil santan. Kami agak dalam 300 ml macam tu. Kemudian kacau rata. Proses seterusnya, kita nak masak sehingga rendang kita agak kering. Sekali-sekala kita kacau untuk elak bahagian bawah hangit. Kacau lagi. Ha, macam ni lah. Sekali-sekala kita kacau. Dah nak kering dah ni. Sekarang kita dah boleh masukkan kerisik. Kami masuk agak-agak dalam 2 sudu besar macam tu. Kemudian kacau sikit. Untuk buat rendang ni Sarah, kepekatan kuah tu bergantung kepada kita. Nak yang betul-betul kering ke, nak yang sedikit berkuah ke, boleh ikut cita rasa kita. Kalau itik ni, saya suka yang berkuah sikit, Mama. Tahu, awak kan suka rendang itik ni, so kita akan buat sedikit berkuah. Kami akan keringkan sikit lagi je. Alhamdulillah, bila dah agak kering macam ni, kira nak siap dah lah ni. Kita taburkan irisan daun kunyit. Ha, kacau dah ratakan. Selalu bila dah nak kering macam ni, baru nampak minyak dia keluar. Baru menyelah kalau rendang kita. Ha, betul tu. Ha, kacau sikit lagi. Lepas ni dah boleh tutup api. Siap dah, senang je kan buat rendang ni. Siapa-siapa pun boleh buat sebenarnya. Senang sangat-sangat kan Sarah? Tapi hasilnya... Wow! Last sekali, nak naikkan rupa rendang kita, taburkan sikit hirisan daun kunyit ke atas macam ni. Dahlah sedia untuk dihidangkan. Thanks for watching. Jangan lupa subscribe tau. Boleh tengok Sarah dan Mama masak-masak lagi lepas ni. Bye.